La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur. Malam ini sampailah majlis pengajian kitab Ihya bagi kali yang ke-118. Dan kupasan kita malam ini ialah kedudukan ilmu kalam dalam Islam. Kedudukan ilmu kalam dalam Islam, bahagian yang terakhir. Sebelum ni kita dah lalui 3 bahagian. InsyaAllah malam ini malam yang terakhirlah, bahagian yang ke-4. Kebetulan gambar tu cerita tentang bulan tu. Baru-baru ni kita ada buat solat sunat gerhana bulan. Solat sunat khusuf. Sebenarnya tahun ini ada 2 kali berlaku gerhana bulan ni. Yang pertama tu 15 hari bulan 4 yang lepas. Tapi kita di kawasan negara kita ni tak nampak. Yang terbaru ni 8 hari bulan 10 negara kita nampak. Tapi di Mekah tak nampak. Di Eropah tak nampak, di Afrika tak nampak. Jadi mana negara-negara yang nampak tu, dianjurkanlah supaya melakukan solat sunat khusuf tadi. Yang terdekat akan datang nanti bulan 4 tahun depan. Lepas tu bulan 7 tahun 2017. Kemudian bulan 1 tahun 2018. Seterusnya bulan 7 2018 dan bulan 7 2019. Seterusnya ada lagi lah. Gerhana matahari pula bulan 3 tahun 2016. Bulan 12 tahun 2019. Bulan 6 tahun 2020. Tarikh-tarikh ni insyaAllah nampaklah di negara kita dan kita boleh buat semayang sunat gerhana dengan khutbah dia sekali. Jadi semayang sunat gerhana ni hukum dia, majoriti ulama' kata sunat mu'akkad. Yang ni sunat yang sangat-sangat dituntut lah. Tapi kalau tak buat tak apa, nama pun sunat, tak apa. Nama pun sunat. Zaman Nabi Muhammad dulu, anak lelaki dia meninggal. Kebetulan hari meninggal anak lelaki dia tu gerhana bulan. Jadi orang-orang ni sisa-sisa jahiliah lah masih ada dalam diri tu. Sebahagian tu kata, amin, disebabkan meninggalnya anak Nabi kita ni, tengok gerhana bulan berlaku. Jadi Nabi jawab balik, sebenarnya gerhana bulan tu tak ada kait-mengait, tak berkaitan pun dengan hidup mati seseorang. Itu sebab dah dia nak jadi, tu yang dia jadi tu. Bukan kerana ada bala bencana ke ataupun nak dapat untung ke, tak. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, kata Nabi Muhammad, sesungguhnya matahari dan bulan merupakan 2 tanda daripada tanda-tanda Allah. Tidak berlaku gerhana pada kedua-duanya kerana kematian seseorang dan tidak pula kerana kelahirannya. Maka apabila kamu melihat perkara itu, solatlah dan berdoalah sehingga kembali terang apa yang ada dengan kamu. Orang kata ni sebab meninggal anak Nabi Muhammad ni lah, anak lelaki dia. Sebab itulah gerhana ni. Tak berkait. Kalau kita di sini biasanya orang tua-tua dia suka ketuk pangkal pokok berbuah. Dari segi sains dia tak tahu kan, mungkin kajian akan datang, mungkin ada kan, kita tak tahulah. Tapi setakat hari ni tak nampak lah apa kaitan dia tu. Kononnya kalau kita ketuk pangkal pokok ataupun goyang pokok ni, dia akan buah banyak lah. Pokok mempelam tu contohnya. Dari segi kajian sains dia, tak tahu. Tapi kalau kita fikir, sekiranya benar macam tu, Nabi Muhammad dulu dia akan suruh lah para sahabat goyang pokok kurma ke apa kan, supaya banyak buah. Tapi dia tak suruh, dia suruh sembahyang. Dari segi kajian sains dia tak tahu. Mungkin masa akan datang ada kajian. Hadis riwayat Imam Bukhari pula, pada gerhana matahari dan bulan, sesungguhnya kedua-duanya ialah tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Kedua-duanya tidaklah gerhana kerana kematian seseorang atau kerana hidupnya seseorang. Maka apabila kalian melihat keduanya, sama ada gerhana matahari atau gerhana bulan,
maka bertandanglah kepada solat gerhana. Dia macam solat hari raya tu, orang perempuan pun boleh datang sepatutnya. Hadis riwayat Imam Bukhari lagi, apabila kamu melihat hal itu, maka berdoalah kepada Allah, bertakbir, bersolat dan bersedekah. Dianjurkan bersedekah bila nampak kata gerhana tu tadi. Hadis riwayat Imam Bukhari, ini asar, terjadi gerhana matahari pada zaman Nabi SAW. Lantas baginda keluar menuju ke masjid dan orang ramai berbaris di belakangnya. Lalu baginda bertakbir. Maksudnya ramailah, dianjurkan ramai. Seorang pun boleh. Sembayang seorang pun boleh. Kalau sembayang ramai ni, dia ada khutbah ni. Kalau di negara Cina tu, sebahagian orang dia percaya bila gerhana bulan ni, ada satu naga besar dekat angkasa sana, dia nak telan bulan. Jadi mereka akan ketuk gendang ke, ketuk kayu ke, main mercun ke, supaya bulan tadi, naga tadi tak jadi nak telan. Itu anggapan lah sebahagian orang zaman dulu. Sekarang ni mereka pun tak percaya lah. Di Indonesia pun ada kepercayaan macam tu juga. Sakibaki agama Hindu di sana tu, mereka percaya ada satu raksasa, nama dia Kala. Raksasa Kala ni dia nak makan bulan. Jadi mereka akan buat bunyi bising. Saya baca kalau orang Jepun pula, mereka percaya bila berlaku gerhana bulan ni, ada racun yang disebarkan ke dunia. Jadi orang-orang Jepun ni dia akan tutup dia punya telaga-telaga, supaya racun tadi tak masuk ke dalam telaga minumannya. Ini cerita orang dulu-dululah. Dan sebahagian lagi di alam Melayu ni pun sama juga. Kalau orang mengandung, dia kena menyorok. Dia tak boleh kena sinaran tu, sebab nanti lahir anak dia hitam sebelah. Takut anak hitam-hitam sebelah. Sebahagian lagi orang kita tak boleh pegang pun perut. Perempuan mengandung ni kena menyorok dan tak boleh pegang pun perut. Macam-macam lah. Tapi kalau ikut anjuran yang Nabi Muhammad buat, kena semayang sunat. Yang tu yang dianjurkan. Yang lain-lain tu kepercayaan bangsa-bangsa lah. Sebelum kita masuk pelajaran hari ini, nak imbas dulu isi-isi penting daripada pelajaran yang pertama sampailah yang ketiga. Okay, ilmu kalam. Bagaimana kedudukan ilmu kalam dalam Islam? Sebelum dan pada zaman Imam Al-Ghazali, ada dua pandangan. Satu pihak dia kata tertolak, tak boleh ilmu kalam ni, bid'ah, haram. Yang kedua, terima. Dia kata boleh. Bahkan boleh tu sampai ke tahap kadang-kadang wajib. Ada yang kata fardu, sama ada fardu ain ataupun fardu kifayah. Jadi ada dua kelompok orang lah. Sebahagian kata boleh, sebahagian kata tak boleh. Siapakah antara tokoh yang menolak ilmu kalam? Antaranya Imam Mazhab Syafi'i sendiri. Mazhab yang mana kita berada di dalamnya dari segi fiqahnya. Imam Syafi'i, Imam Malik yang mengasaskan mazhab fiqah Maliki. Imam Ahmad bin Hanbal yang mengasaskan mazhab fiqh Hanbali. Imam Sufyan Al-Thawri yang mengasaskan mazhab fiqah Al-Thawri. Dan ahli-ahli hadis. Tengok semua tokoh yang hebat-hebat belaka tolak ilmu kalam. Umumnya umat Islam, termasuklah kita, berpegang dengan mazhab tauhid ataupun mazhab Usuluddin Asy'ariyah dan Maturidiyah. Padahal kedua-dua mazhab ini termasuk dalam ilmu kalam. Adakah tokoh-tokoh di atas tadi menolak mazhab tauhid Asy'ariyah dan Maturidiyah ni? Tengok Imam Syafi'i sendiri tolak, kata tak boleh. Tiba-tiba kita yang mengikut mazhab fiqah Syafi'i ni, kita berpegang pula dengan ilmu kalam. Jadi jawapannya, yang mereka tolak tu bukanlah yang Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kerana orang yang mengasaskan aliran Asy'ariyah, iaitu Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, dia lahir pun selepas daripada kematian imam-imam tu tadi. Dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi pun, dia lahir selepas kematian imam-imam tu tadi. Masa Imam Ahmad tu meninggal dunia, Imam Abu Mansur Maturidi ni lebih kurang 2-3 tahun je umur dia. Ni menunjukkan mereka ni belum pun mengasaskan lagi aliran tauhid
Asy'ariyah dan Maturidiyah. Jadi yang ditolak tu ialah yang sezaman dengan imam-imam mazhab tadi, iaitu golongan Mu'tazilah, Khadariyah, Jabariyah, Khawarij, Mujassimah, Murji'ah dan lain-lain. Yang tu yang ditolak. Yang datang selepas daripada imam-imam mazhab ni tak ditolak. Bahkan kita tengok bila muncul saja aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah ni, bila disusun sebagai satu ilmu yang berdiri sendiri, ulama-ulama mazhab tadi pun pakat terima. Sampailah ke hari ini. Cuma sebahagian kecil daripada tokoh-tokoh yang menolak, iaitu orang-orang yang mengikut mazhab fiqh Hambali. Yang lain tu boleh kata terima belakang. Buktinya lagi, selepas tersusunnya mazhab tauhid Asy'ariyah dan Maturidiyah, kesemua ulama dan umat Islam berpegang dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah, kecuali sebahagian pengikut mazhab fiqh Hambali dan golongan Mujassimah. Ini golongan yang kata Tuhan ni dia ada anggota macam kita, macam makhluk, yang berselindung di sebalik mazhab fiqh Hambali. Sampailah ke hari ini. Jadi majoriti ulama, bukan majoriti orang-orang biasa ni, majoriti ulama berpegang dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Bahkan mereka katakan itulah yang ahli sunnah wal jamaahnya. Cuma segelintir saja yang tak terima. Jadi aliran ilmu kalam yang manakah yang ditolak oleh tokoh-tokoh itu? Itulah yang Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah dan sebagainya tu lah.